Ya, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Jadi pagi ini kita akan sambung masih tajuk pembesaran. Okay, masih subtopik 5.2 pembesaran, tapi kita akan masuk bahagian yang terakhir iaitu luas, mencari luas. Okey, awak tengok nota yang pertama ni. Ini nota dia. Dalam tajuk ni yang terakhir ni mengira luas ni, cikgu cuma ada dua slide saja. Okey, satu dia punya formula, satu lagi dia punya contoh latihan. Okey, kita cerita dulu apakah hubungan antara luas imej dengan luas objek bagi suatu pembesaran. Setelah awak melukis, okey, lukis imej lebih besar, lebih kecil, kemudian kena kira. So, ini bahagian yang kita mengira. Okey, lepas awak kenal skala, awak kenal imej tu apa, awak kenal objek tu apa, awak boleh kira luas. Okey, so ini cara kita kira luas. Okey, luas imej sama dengan K kuasa 2 kali luas objek. Biasanya formula ni diberilah. Cikgu nak tanya, K tu apa? Faktor skala. Pandai. Ingat dah lupa. Okey, faktor skala K ialah faktor skala. Okey, jadi kita tahulah dia berkaitlah dengan nombor faktor skala Nombor 2. Okey, slide yang kedua cerita pasal contoh latihan. Okey ni, contoh 12. Okey, awak tengok dia kosongkan yang ni. So, dia kosongkan yang ni, awak kena cari faktor skala. So, kita cuma pusing-pusing aja dia punya rumus ni. Dia pusingkan tadi. Luas image sama dengan K kuasa 2 kali objek. Luas image sama dengan K kuasa 2 kali objek. Ada luas lah ni. Cikgu tak tulis luas dia. Okey, jadi bila K kuasa 2, dia bawa objek. Bila awak nak kira K kuasa 2, dia bagi satu rumus kan. Jadi kita kena pusing. Kalau dia nak K kuasa 2, kita bawa objek ke sana. Jadi objek ni dia akan bagi kat bawah macam ni. So, waktu dia dapat macam ni. Luas image bahagi luas objek. Kalau awak tahu manipulasi kan, kalau awak pandai nak pusing dia punya rumus ni, awak boleh cari apa-apa sahaja jawapan. Okay, contoh yang nombor 2 ni dia nak luas image. So, image, dia nak luas image kan. Apa ni? Bukan, luas image kat sini, luas image. Jadi, luas image sama dengan K kuasa 2. Okay, so yang ni luas image sama dengan ni K kuasa 2. Ni K kuasa 2. K kuasa 2 darab dengan objek. Lepas tu, ini dia nak, tu dia nak objek. Jadi, kita bawa K. Kalau image sama dengan K kuasa 2 kali objek, kalau kita nak cari objek, so kita bawa K ni ke sana. Objek sama dengan image bahagi dengan K kuasa 2. So ini atas ni ialah image, yang bawah ni ialah K kuasa 2. So dapatlah macam ni. Setakat cikgu terangkan formula ni, okey tak? Formula dia satu je. Boleh? Yang nombor bawah-bawah tu cikgu tak cerita sebab awak kira je. Awak ganti nilai kira saja. Okey? Okey, cikgu akan tukar slide latihan. Okey, ni latihan yang terakhir untuk pembesaran lah. Bukan untuk bab ni. Okey? Kalau untuk pembesaran, ini ialah bahagian terakhir. Sebab kita dah sampai soalan penyelesaian masalah. Muka slide 75, penyelesaian masalah. Okey ni soalan yang pertama. Selesaikan masalah yang berikut. So, dia bagi gambar. Okey, kita cuba. Okey, faktor skala pembesaran ni kita dah buat ni. Hitung faktor skala pembesaran. Okay, kita nak jawab soalan nombor 1A. So, awak kena cuba bagi idea kat cikgu. Faktor skala sama dengan, tulis itu faktor skala sama dengan. Bagi tahu cikgu, sebelum awak mula, awak kena label dulu. Okey, cikgu nak bertanya, N ni apa? M ni apa? N ni apa? Cikgu nak tulis apa? Kita kena kenal dulu. N image, M object. Awak tulis dulu dekat buku tu. Sebab bila awak dah tulis ni, senang kita nak buat latihan yang lain-lain tu. Senang kita nak jawab soalan. So, awak kenal pasti dulu yang mana satu image dan mana satu objek. So, sekarang kita tengok image dia besar. Image ni lagi besar daripada objek. Okay? Okay. Soalan berikutnya. Macam mana cikgu nak kira faktor skala? Kita dah jawab soalan semalam benda ni. So, macam mana cara kita nak kira? Faktor skala sama dengan berapa? Faktor skala ialah K. K sama dengan 6/3. Okey, macam mana awak dapat 6? Awak ambil yang image kan? Image bahagi dengan objek kan? So, sini ya. Okey, katakan cikgu ambil yang ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, ini 1, 2, 3. Jadi, atas mesti image. Bawah mesti
objek. Okey, jadi awak dapat 2. Selesai kan masalah? Okay, sepatutnya dah boleh kira dah tu sebab kita dah buat semalam. Okey, sekarang B, kita nak hitung luas N. Luas N. Luas N tu image ke objek? Image. Okey, jadi luas image sama tak dengan formula? Apa formula dia tadi? Luas image sama dengan? Tulis formula dulu. K kuasa 2. K kuasa 2 darab berapa tadi cikgu cakap? Luas objek. Okey, ini kalau awak tahu, selesai masalah. Cuma cikgu cakap tadi kena pusing. Kalau dia nak luas objek, awak pindahkan K. Kalau dia nak K kuasa 2, awak pindahkan luas image ke? Macam tu. Ini je yang kena tahu. Okey, jadi dah boleh dah tu. Luas image sama dengan. Okey, sama dengan. Kita tak payah pusing lah. Sebab dia nak luas image kan? Kita tak payah pusing. K berapa? Masukkan nilai K. Cikgu nak tulis berapa? 2 kuasa 2. Haa, 2 kuasa 2. Okey, darab dengan luas objek. Dia bagi tahu tak luas objek berapa? Ada ke tak ada? 18 unit. Dia dah bagi tahu. Kat mana dia beritahu ni ha? Diberi luas M ialah 18 unit. Bila dia suruh cari satu benda, lagi 2 mesti dia bagi tahu. Okey, jadi awak tekan calculator, awak dapat 7 per 2. Ya, 7 per 2. So, tak ada masalah untuk je soalan macam ni. Okay, faham image, faham objek, faham K, faktor skala, boleh selesaikan masalah. Buat semua guna formula sahaja. Boleh follow? Boleh. Boleh eh? Okay, nombor 2. Hitungkan faktor skala. Hitungkan luas. Hitungkan kawasan berlorek. Ada satu lagi. Ada kawasan berlorek. Okay, tak apa, kita cuba. Okey, kita cuba yang A. Hitung faktor skala pembesaran. Jadi faktor skala kan awak akan tulis K kan? Okey, cikgu tulislah faktor skala. Sebab ejaan ni tak boleh salah. Awak pun tulis. Tulis faktor skala K sama dengan. Okey, label mana K mana N senang. Okey, N ni apa? Labelkan image. Tulis ya, siap. Kalau cikgu memang kena kalau cikgu memang suka tulis berarti pening lah, takut tertukar. Okey, takut tertukar dekat gambar tu awak tulis. Okey, jadi bila dah tulis, awak mesti tahu faktor skala atas tu mesti apa? Image kan? Awak dah tahu dah, atas tu mesti image, bawah ni mesti objek dia. Okey, ini kan dah boleh ingat ni. Okey, jadi faktor skala dia sama dengan, ambil satu bahagian. Nak ambil sini pun boleh, nak ambil sini pun boleh, mana-mana pun boleh. Nak ambil sini pun boleh. Awak ambil yang mana? Image berapa sekarang? Atas ni? 3. Okey, awak ambil 3 boleh. Per? 1. 1. Kalau ambil 3, dia akan jadi 1. Kalau awak ambil 6, dia akan jadi per? 2. 2. Tetap juga dapat jawapan 3. Tengoklah bagaimana ambil. Faktor skala mesti sama. Jawapan dia kalau dapat 3, 3 lah. Okay? Okay, jadi kita nak buat B, hitung kawasan berlorek. Okay, cikgu tunjuk siap-siap. Dia dah bagi yang ni. Luas M ni 14, dia dah bagi. Yang M 14, yang ni. Objek ni dia dah bagi 14 luas dia. Okay, cikgu turunkan. Hitung B luas. Awak buat B sekarang. Luas kawasan berlorek. Okay, sebelum kita dapat luas kawasan berlorek. Kawasan berlorek ni kita mesti nak besar tolak kecil kan? Ya. So kita kena cari dulu apa yang tak ada eh? Luas objek dia dah bagi? Dah? Luas objek ada tak? Ada. Luas image ada tak? Kita nak cari yang mana sekarang? Luas objek ke luas image? Image. Okey, luas image tak ada. Okey, cari luas image. Luas image sama dengan K kuasa 2 darab dengan luas objek. Luas objek. Bagi tahu cikgu luas image ni awak dapat berapa? Gantikan K kuasa 2. Berapa nilai dia? 3 kuasa 2. 3 kuasa 2 darab dengan 14. 14. Okey, 14. Tekan kalkulator terus. Cepat aja tu. 126 unit. 126 unit kuasa 2 rasanya sebab dia kan kotak unit kuasa 2. Okey, dah terus dapat yang tu. Okey, dah dapat yang tu, kita boleh cari kawasan berlorek. Luas kawasan berlorek mesti besar tolak kecil lah. Mesti yang
besar tolak kecil lah. Kita nak kawasan bulorek tu yang tinggal baki. Jadi mesti yang besar tolak kecil. Yang besar tu luas apa? Luas N. Luas N besar, jadi tolak dengan luas M lah. Kenapa N tolak M? Boleh tak? Boleh. Yang M tu tak nak. Ini bahagian kita tak nak. Ini bahagian kita tak nak. Kena tolak. Masukkan nilai. Okey. N tadi kita dapat 1, 2, 6 tolak 14. Dapat? 1, 1, 2. Okey, simple. Kalau pandai guna rumus, tahu objek yang mana, tahu image yang mana dah cukup dah. Macam mana dia bagi soalan pun awak boleh pusing. Okey? Jadi untuk yang nombor 3 cikgu tak bincang sebab bentuk dia sama je. Awak cari fakta skala, kemudian carikan luas apa yang tak cukup tu, luas image ke luas objek yang tak ada tu. Okey, dia dah bagi objek, dia suruh awak cari image, kemudian cari kawasan berlorek ni. Ni cikgu tak cerita, ni cikgu tak buat, sama je. Sama je, fakta skala dah tahu cari. Kemudian luas kawasan berlorek sama. Sebab ini ialah dalam ni dia cakap apa? Ini objek lah. Sebab yang bertanda ni image, yang bertanda ni image, yang putih ni ialah image. So objek dia dah bagi 42. Okay, objek dia dah bagi 42, sama lah macam tadi. Tolak je lah, cari yang ni. Cari yang ni dulu, kemudian tolak. Kan? Okay, sekarang kita nak bincang bahagian akhir sekali untuk pembesaran penyelesaian masalah 75. Okay, untuk dengan ni eh, penyelesaian masalah untuk bahagian pembesaran. Soalan ni sama juga, cuma soalan dia mencabar sikit. Haa, mencabar sikit. Sama juga yang A, okey, nombor 1 ni contohnya A, dia suruh hitung fakta skala. Sama juga fakta skala lagi. Kemudian cari panjang. Ah, dekat sini dah cabaran dia. Dia boleh tanya apa-apa lah. Ni dia tanya panjang, panjang PA. Okey, A. Kita jawab yang A, fakta skala. Fakta skala. Okey. Okey, bagi tahu cikgu ini apa? Ini apa? Yang kecil ni apa? Objek. Awak tengok pun dah tahu. Macam mana awak tahu? Dia ada prime ke tidak? Ini ada prime, ada prime. Ada tanda kan dekat huruf dia kan? So yang tanda daripada awak cikgu dah cakap kalau ada tanda dia mesti image. Awak label yang tu dulu supaya awak tak tersalah ambil nombor eh. Tulis dulu yang tu dekat buku. Okey, sekarang kita nak kira fakta skala. Okey eh, kita nak kira sama dengan dia bagi luas. Dia tak bagi kotak macam yang mula tu. Okey. Jadi dia bagi yang ni luas, dia bagi luas. So kita punya formula ialah luas image, luas image sama dengan K kuasa 2 darab dengan luas objek. Dia bagi yang ni sebab dia bagi luas. Ni 108 ni luas. Dia bagi luas, kita kena kira yang ni lah yang melibatkan luas. Ni cm kuasa 2 kan unit dia kan? Cm kuasa 2 mesti kita tahu luas dia. Sebab unit untuk luas cm mesti ada kuasa 2. Okay, unit untuk luas tu satu je. Cm dia ada kuasa 2 kat belakang, meter kuasa 2 ke KM kuasa 2 ke. Kalau kuasa 2 je kita dah tahu dia mesti luas. Okey, jadi kita nak K kan? Kita nak ambil K kan? Nak pindahkan yang mana? Kita nak K, so mestilah kita pindahkan objek K kuasa 2 sama dengan luas image, luas image bahagi luas objek. Faham tak kenapa jadi macam ni? Kita terpaksa cari K. Jadi bila kita nak cari K, kita kena pindah objek. Bila kita pindah objek, kat sini yang jadi bahagi. Kat sini yang jadi bahagi. K ni kita tak usik. Nampak tak? Okey, jadi sambung. Tadi dia bagi luas image berapa? 108. Haa, awak masuk je. K kuasa 2 sama dengan 108 bahagi dengan 12. Ya, 12. Awak kira awak dapat 9. Okey, tengok yang ni. Kita ni sekarang K kuasa 2. Okey. K kuasa 2 sama dengan 9. Jadi kita nak K. Bila kita nak K, kita kena matikan kuasa 2. Cara kita nak matikan kuasa 2, kita kena pindahkan kuasa 2. Kita kena darab dengan apa supaya kita matikan kuasa 2 dia? Kita kena darab dengan apa? Punca kuasa 2. Kita kena darab dengan punca kuasa 2. Sebab punca kuasa 2 dengan kuasa 2 dia mati. Punca kuasa 2 dengan kuasa 2 dia akan mati. Rupa dia akan jadi macam ni. Punca kuasa K ni,
kuasa 2 sama dengan K kuasa 2. Punca kuasa ni dia akan jadi kuasa 1 per 2. Jadi K2 darab 1 per 2, awak akan dapat K kuasa. Pembuktian dia macam ni lah. Awak akan dapat K kuasa 1. Sebab 2 ni mati. 2 ni mati dengan yang bawah ni. K, punca kuasa K sebenarnya kalau awak tukar dia akan jadi K kuasa 1 per 2. Sebab tu kuasa 2 dia akan mati dengan punca kuasa 2. Okay. Jadi pembuktian ni awak boleh salin sikit. Ha, mana tahu ada yang dah lupa. Kalau dah lupa. Okay, jadi punca kuasa 9 tekan kalkulator dapat 3. Tekan kalkulator dapat 3. Okay, gunakan kalkulator eh. Jadi soalan yang kedua. Hitung panjang PA. Ha, ni boleh tak? Ni PA. PA ni PA ni objek ke image? Objek. Kan? Kita kena cari image dia kat mana. Okey, untuk yang B. Okey, kita ada satu je formula kat sini. Okey, sama dengan objek, image bahagi dengan objek. Okey, ialah faktor skala kan. Okey, sekarang kita nak menggunakan formula faktor skala. Okey, sebab dia bagi jarak. Awak tengok dia bagi jarak. Apa yang diberi kat awak ni, dia cakap yang ni. B ke A prime ni sama dengan 3 cm. B ke A prime tu kat sini. Kat sini je aku tulis 3 cm. Antara dua ni, antara sini ke sini 3 cm. Okay. Jadi dia bagi jarak. Bila dia bagi jarak, dia bagi jarak-jarak macam tu, kita kena guna faktor skala lah. Okay, jadi kita kena tahu ini kita dah tahu. Ini kita dah tahu faktor skala sama dengan image bagi objek. Ini kita dah tahu image bagi objek. Jadi kita nak tahu image tu dekat mana, objek tu dekat mana. Apa yang kita kena cari? Panjang PA. Hitung panjang PA. Hitung panjang PA. Cikgu nak tanya soalan. PA ni objek ke image? Objek. Okey, sekarang awak punya kepala eh. Dalam kepala awak kita sedang mencari objek dia. Okey eh. Kita mencari objek. So ini tak ada. Ini tak ada. Okey. So lagi dua tu ada nombor, yang ini tak ada lah. Yang ni mesti ada nombor, ini mesti ada nombor. So kita kena tulis K ni berapa, PA PA prime ni berapa. Objek memang tak ada sebab objek kita akan cari. Okay, so mana K? Okay, nilai untuk K dah ada ke belum? K awak berapa? K dah ada. Cikgu tanya K berapa? 3. Betul, K 3. Yang lain nampak tak K kat mana? Ni, kita dah cari K. Kita dah cari K. So, 3 sama dengan PA. PA. Yang ni yang tak ada. Okay, PA prime tu ialah image kan? Kita cari panjang image berapa? Okay, kalau PA kat sini, agak-agak awak. Ni kotak. Ini kotak. Ini ialah objek. Ini P, ini A. Ini ialah objek. Betul tak? So, awak nak cari sekarang dia punya image. So dia, lepas tu dia ada lagi panjang. Kemudian dia ada lagi kotak kedua. Okay, yang bahagian ni ialah dia punya image. Ni A dia. A dia sampai sini je. Okay, awak punya PA kat sini. PA awak kat sini. Awak nampak tak PA tu? Jadi PA prime pun mesti macam tu juga keadaan dia. Jadi PA prime awak, kalau objek, sebelah objek awak tengok eh, sebelah garisan objek ni A dah. Sebelah garisan objek ni dah A. Okay, jadi awak punya PA prime. PA prime mesti daripada sini. Kalau ini A, mestilah sini A prime. Betul atau tidak? Nampak tak? So PA prime awak mesti sampai sini. Ha, nampak tak jarak dia? Sebab objek yang ni, objek yang ni, PA dia kat sini. So bila image ada kat sini, semua ni ialah PA prime dia. Daripada sini sampai sini ukuran dia. Itu yang kita nak cari. Itu yang kita nak cari. Itu kita nak cari sekarang lah. Itu dah diberi. Okey, kita nak cari kan. So panjang ni berapa? Panjang ini berapa? Cikgu tulis eh. Sini nombor 1, sini nombor 2, sini nombor 3. So kita nak cari PA prime sama dengan 1 tambah 2 tambah 3. Ini B. Ini kan awak punya B. Ni ha, dia bagi kat sini. BA prime. Ni kat sini. Dalam soalan diberi berapa cm? 3.
Okey, masukkan 3. Okey, sekarang nombor 1 kita ada 3 cm. 3 cm tambah. Okey, nombor 2 tu berapa? 12. 12, 12 ni dia punya luas tau. Lepas tu sisi dia ni 4 cm. 3 cm bagi dengan 4. Okey, jadi satu sisi satu satu sisi dia ni dapat 3. Okey, jadi tambah nombor 2 tu 3 cm. Tambah 3 cm, lepas tu tambah nombor 3. Nombor 3 kita tak tahu sebab nombor 3 PA. PA dia tak bagi kan? Yes. Okey, so bawah ni akan jadi macam ni. PA dia tak bagi. Okey, kalau tengok balik atas tu kan dia akan jadi macam ni. 3 tambah 3 tambah PA. Yang 2 tu kita boleh cari tapi PA tak ada. Dia akan jadi macam tu lah. Okay. So kita sambung je kira. 3 sama dengan 6 tambah PA bahagi PA. Kemudian kita kena bawa. Okay, cuba tukar lah senang. Okay, kita kena bawa yang ni dulu. Kita kena bagi sebaris dulu senang. Kita bawa sini, dia akan jadi 3 PA sama dengan 6 tambah PA. Okey, sekarang kita nak cari PA. Nak pindahkan yang mana? Yang PA tu. Pindahkan yang PA. So, pindahkan yang ni lah. Sebab kita nak PA sebelah sini. Jadi, 3 PA bila pindah jadi apa? Kuasa 2. Bukan. Yang ni tambah. Bila pindah dia ditolak. 3 PA dengan 6 tambah PA. Jadi ni jadi ni tambah. Bila pindah kita jadi tolak. Okay, 3 PA tolak 1 PA sama dengan 6. Ini tinggal berapa PA? 3 tolak 1. 2. 2. PA sama dengan 6. PA sama dengan? 6 bahagi 2. 3. Itu soalan penyelesaian masalah, nak kena mikir sikit lah. Okey, tengok nombor 2. Agak-agak boleh tak? Okey, mula-mula awak kena tulis dulu mana satu image, mana satu objek. Dia kata lebar dan tinggi image dia bagi. 3.4 dengan 1.2 ni berada di mana? Ni dia dah tulis image. Okey, dia dah tulis image. Awak tulis saja ni objek. Okey, kita cuba nombor 2. Hitung tinggi poster. Okey, boleh tak yang ni? Tinggi poster, so dia nak dalam cm. Tinggi poster dia nak yang ni. Yang ni poster lah. Ni dia punya image dia kan? Ini image dia. So dia nak tinggi ni x. Berapa tinggi tu? Soalan ni berapa tinggi tu? Okey, jadi awak tengok apa yang diberi. Kita buat persamaan. Ini x, ini dah dia ni dah ada. Ini x, ini dah ada. Ini pun dah cukup pasangan dia. Ini dia dah bagi 2.5, ini dia bagi 20. So ini dia nak unit cm. Jadi 2.5 darab berapa nak tukar pada cm? 100. Kalau 100. 10 kalau cm dengan mm. Milimeter kan darab 10. Okey, sekarang kena darab 100, jadi dia akan jadi 250 cm. Kemudian baru boleh susun. Okey, awak susun pula kena samalah. Kita nak cari x. Jadi cikgu letak x bahagi dengan 250. Kita kena ambil sepadan lah. Kalau cikgu ini nilai sebenar. Okey, ini ialah nilai sebenar. Cikgu tulis ni nilai sebenar. Atas ni nilai dia. Nilai sebenar dia. Okey, yang bawah tu cikgu ambil dia punya apa tu jarak. Okay, jarak ke dia punya pusat dia ni. Jarak ke pusat dia. Okay, sama juga yang sebelah sini pun awak kena ambil sama. So yang ni kalau X, ini X yang sepadan 3.4. Kan dia sepadan kan? Dia belah sini kan? Okay, kemudian bawah ni ialah jarak dia. So kalau sini 250, sini? 20. Okay, awak kena ambil sama. Sebab sini jarak dia 250, jadi belah sini 20 lah. Satu awak kira untuk objek, satu untuk image. Kemudian darab silang. Darab silang simple je. Ini darab ini, ini darab ini. Okay, macam mana nak kira darab silang? Okay, jadi X darab 20 ni berapa? 20 X sama dengan ini darab dengan ni.
Tekan kereta 250 darab 3.4. Tekan kereta dapat berapa? 800 setengah. 800 setengah? 850 ke apa? Cikgu tak kira ni? Haa, 850. Okey, 850. Okey, sekarang awak nak kira X, kena buat apa? Pindah 20. Pindah 20 pergi mana? 850 bagi 20. Haa, bagi 20. Ini mesti tahu. Jadi X dapat 42.5. 42.5. So awak mencari jarak. So unit dia ialah cm. Kita dah tukar tadi kan. Kita dah tukar ni kepada cm tadi. Jadi senang lah. Bila dapat tu memang teruslah jawapan dia. Okey, setakat ni. Boleh? Boleh. Okey, kemudian faktor skala. Nombor B faktor skala. So faktor skala awak kena tulis dulu dia punya formula KB ni. Cuba buat sekarang awak tengok. Sekarang ni faktor skala kan. Kalau tak nampak tengok buku awak. So B menjawab faktor skala. So kita akan ambil dua nilai saja. Kita akan ambil nilai untuk image bahagi dengan nilai untuk objek. Awak nak ambil sisi pun boleh, nak ambil jarak pun boleh, tak kisah nak ambil mana. Okey, image bagi objek. Awak nak ambil nombor yang mana sekarang ni? Okey, bagi tahu cikgu awak guna nombor yang mana. Ada banyak nombor ni. Ada 3.4, ada 20, ada 2.5. Awak nak guna nombor yang mana? 20. Nak guna 20? Boleh? Okey, kalau awak guna 20, ini ialah image. Jadi, mana pasangan yang awak kena ambil untuk objek? 2.5. 20 bahagi berapa? Kalau awak ambil 20 ni, nak bahagi dengan berapa? Dan 200 setengah tu. Pandai. So mesti ambil yang setara kan, cikgu cakap mesti sama. Jadi kalau awak ambil yang ni tadi awak cakap 20, maka bawah kena 250. Ini dia 22 cm. Jadi bahagi dapat 0.08. 0.08 eh. Pecahan dia berapa? Tekan ABC tukar pada bentuk pecahan 2/25. Okey, awak akan dapat jawapan 2/25. Boleh tak? Okey dah, menjawab dah soalan B. Boleh buat dah tu. Kan? Waktu sekarang dah faham. Katakanlah cikgu ambil yang lain. Okey, sekarang ni cikgu ambil nombor lain. Cikgu tak nak guna yang tu. Cikgu nak guna 3.4. Boleh tak? Boleh. Kalau cikgu guna 3.4, cikgu ambil pasangan dia berapa kat sini? 42.5. Betul, 42.5, dah faham. Kita mesti ambil setara. Kalau cikgu ambil yang ni, kita mesti ambil yang ni. Mana datang X? Kita dah cari. Ni ha X tadi. Kita dah cari X, jadi kita boleh ambil yang tu, tak ada masalah. Okey, sekarang awak cuba tekan eh. Contohlah nak ambil yang satu lagi tu. Okey, katakan kawan awak ambil yang ni. Dia nak ambil 3.4 bahagi dengan 42.5. Okey, cuba awak tekan dapat berapa nilai dia. Tukar dalam bentuk pecahan 2/25. Sama kan? Awak mesti dapat 2/25. Waktu sekarang dia satu je jawapan. Okey. Boleh? Boleh cikgu. Okey, waktu sekarang tak ada masalah. Kita ada lagi satu soalan. Hitung luas. Okey, jadi hitung luas ni kita dah tahu, kita dah tahu dah ada satu formula saja. Okey, okey, hitung luas dalam cm poster itu. Dia katakan hitung tu merujuk kepada poster tau. Jadi cikgu nak tanya, yang poster ni kita nak mencari apa? Kita nak cari image ke objek? Kecil tu ialah dia punya image. Yang besar. Okey, jadi objek poster ni merujuk kepada objek. Itu image tu dia punya, yang kecil tu dia punya image je, pantulan dia je. Gambar dipantulkan di sini. Okey. Jadi poster yang sebenar tu ialah gambar poster ni, gambar pokok ni lah. Yang besar ni lah ialah poster dia. Okey, jadi kita mencari objek eh. So awak tulis formula untuk nombor 3. Luas image. Okey, kuasa 2. Tulis yang ni dulu baru awak boleh kira. Yang ni luas objek. Luas. Ha, yang ni. Tulis yang ni dulu. Tak apa, ini mungkin diberi. Okey. Awak tulis yang ni dulu. Kemudian baru boleh masukkan lagi. Sekarang awak masukkan. Okey, yang kita nak cari yang mana? Kita nak cari mesti kita takkan jumpa lah nombor dia. Haa, okey. Kita nak cari mesti dah tak, kita akan nampak dia punya nombor. Betul tak kita nak cari yang ni? Betul tak kita nak cari yang ni?
Jadi itu kita takkan nampak lah nombor dia berapa. Okay, yang ni kita boleh tukar lah pada Y ke X ke. Ini cikgu akan letak Y. Okay, jadi kita masukkan nilai lagi dua eh. Image dah ada. Image dah ada, K kuasa 2 dah ada. Kita kena masukkan image dia. Okay, berapa luas image? Awak tengok bentuk image ni. Kotak kan? Kotak kan? Jadi dia mesti panjang kali lebar. Betul tak? Mesti dia punya panjang, mesti dia punya panjang ni kali lebar. Luas image kan? Luas image ni image pula kotak. Kalau segitiga kena dah guna luas segitiga. Sekarang ni dia kotak. Okey, jadi awak kena tulis kat sini luas image panjang kali lebar. Okey, sama dengan K kuasa 2. K kuasa 2 darab dengan Y. K kuasa 2 darab Y. Okey, kita nak ganti nilai. Panjang berapa, lebar berapa untuk yang ni? Dia dah bagi tahu ke belum? Lebar 20. Tinggi lebar 20? 24. Bukan, bukan sini. Dekat sini kan ni? Dekat sini, dekat sini. Dekat dia punya image je ni. Bukan 1 dekat jarak. 1.2. Ya. Tengok sini. Tengok sini. Nampak tak cikgu bulatkan? Dah banyak color dah ni. Tinggi dan lebar image ialah, tinggi dan lebar image ialah 3.4 dan 1.2. 20 tu jarak ke pusat. Kan? Okey. 3.4 dengan 1.2. Jadi kita darabkan itulah. Panjang kali lebar dia. Okey, jadi dekat sini awak tulis 3.4 darab 1.2 sama dengan K kuasa 2. Berapa K kuasa 2? K kuasa 2 dia berapa? Kita dah kira-kira ke belum? Waktu skala 2/25. Okey, awak faham tak nak ambil kat mana? Kita dah kira yang ni, jadi masuk je 2/25 kuasa 2 darab dengan Y. Bolehlah cari Y. Okey, awak kira yang ni dulu. Satu-satu eh. Awak kira dulu yang ni, darab ni tekan kereta ni dapat berapa? 4.08. Okey, awak tulis 4.08 sama dengan. Okey, ini atas kuasa 2, bawah pun kuasa 2, asing-asing. Atas 4, bawah berapa? Ini bukan 25 kuasa. Darab 25 tak? Bukan 25 darab 2 eh. Ini ialah 25 kuasa 2. Kita nak tengok berapa jawapan awak. Tekan 25 kuasa 2, bukan 25 darab 2, lain. 25 darab 2 dapat 50. Salah. 625. Okey, awak akan dapat 625. Ini 25 darab 25. Bukan darab 2. Sebab ramai sangat salah buat. Dia pergi darab dengan 2. Darab 2 dapat 50, salah eh. Okey, darab dengan Y. Jadi kita boleh cari Y sebab kita boleh pindahkan. Bila kira untuk Y, cikgu akan pindahkan yang ni. Cikgu akan biarkan Y. Cikgu akan pindahkan yang ni. Apa jadi bila pindah yang tu? 4.08. Pindah yang 625 ni jadi apa? Darab. Haa, pandai. Darab lah sebab dia dekat bawah. 625 berada di atas bahagi dengan? Pindahkan 4. 4. Bahagi dengan 4. Bila pindah, ini kan atas. So, bila awak pindah, mesti dia turun bawah. Yang bawah mesti naik atas. Kita mesti sama-samakan bila kita pindahkan dia. Okey. Sama dengan Y. Jangan lupa, Y ialah luas objek. Cikgu gantikan. Okey. Dah, tekan kereta 4.08 darab 265 bahagi dengan 4. So, awak akan dapat Y sama dengan 637.5. Ya, 637.5. Kita mengira luas, jadi kita akan dapat cm kuasa 2, jangan tinggal. Bila awak mengira luas, awak jangan lupa eh, unit tu jangan pergi tulis cm. Awak salah unit takutlah kan. Mana tahu tahun ni dia cakap unit kena betul. Okay, salah tulis unit, potong satu markah. Ah, mana tahu kan? Pemeriksa tahun ni macam tu pula kiraan dia. Okay, dah rugi satu markah. Jadi tengok unit tu betul lah. Kalau cm kuasa 2, kalau luas awak mesti tulis kuasa 2 dekat belakang tu. Okay,
Jadi sampai dekat sini kita dah tamat sub topik, bukan kita punya bab. Okey, sub topik 5.2 pembesaran. Kita dah selesai bincang. Kita dah selesai bincang penyelesaian masalah. Sekali lagi sekali jumpa, kita akan masuk gabungan transformasi 5.3.